بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبعد. Muslimin dan muslimat para pelajar sekalian, kita masuk ke sesi uh, tanya jawab pagi Ahad 21 Rabiul 2021 bersama dengan 16 Rabiul Thani 1443. Ini adalah merupakan siri tanya jawab yang ke-50. Masya-Allah. Sudah 50 siri kita kuliah. Alhamdulillah mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan mendapat faedah. Abu Anas diberi ganjaran oleh Allah Azza wa Jalla semasa hidup dan selepas daripada mati sebagai ilmu yang bermanfaat yang ditinggalkan di atas dunia ini amin ya rabbal alamin soalan yang pertama saya dengar uh, di mana had sempadan kita nak sapu debu tayammum uh, yang kita belajar ni sampai ke sini kan sampai ke siku Tangan sampai sini Tapi ada saya dengar uh, Orang kata sampai sini je Pergelangan tangan Ada macam tu? Naam Jawabnya ada Hadis uh, tentang tayamum ni Ada dua hadis lah Hadis Satu hadis Hadis riwayat At-Tabarani Wal-Bazar Daripada Ibnu Umar mengatakan at-tayammum darbatan. Tayammum tu dua kali tepuk. Pak muka, pak yang kedua tangan. Ilal mirfaqaini sampai ke siku. Nah, itu ada dia dalam Tabarani, dalam Bazar dan lain-lain. Tapi Ibnu Hajar rahimahullahu taala, Ibnu Hajar ni ulama besar hadis dalam fiqh Syafi'i. Dia kata al hadis al-waridah fi sifati tayamum tayammum lam yaseh Tidak ada yang sahih. Tidak ada yang sahih. Ha. Uh, Doa semua hadis itu kecuali hadis Ammar dengan hadis Abi Juhaim. Hadis Ammar itu sahih dalam Bukhari. Apa dia hadis Ammar? Uh, Nabi salah ajar kepada Ammar innama yakfi ka Nabi kata Ammar gini cara nak nak, nak tayamum. Fadaraban Nabi salah bikaffaihil arda. Nabi kita tepuk tepuk debu kemudian nafakh dia tiup nak nak apa ni nak, nak sikit debu tu nak masuk muka thumma masaha bihi ma wajhahu wa ha, nabi kita sapu muka dia kamu dia tangan sampai sini sampai sini je maka kata imam ibnu hajar selepas nabi wafat sallallahu alaihi wasallam amar berfatwa bahawa tayamum tu sampai sini Ha, maka sebab itulah timbulnya khilaf ulama nak tayamu setakat mana ha, jadi saya kata kita jamaklah ulama kita dalam fikah mazhab syafi'i kita sebut sampai ke siku maka kalau orang yang tak ada apa-apa tak sakit tak uzur cuma tak ada air je bolehlah sapu sampai siku tapi bagi orang yang uzur wayar penuh kalau kita kurangkan setakat ini dengan hadis ammar yang sahih dan hadis abi juhaim al-ansari juga dalam bukhari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sapu muka dia dengan tangan sampai sini. Kita kata hadis tu sah. Mana kalau diperlukan. Sebab itulah dalam kuliah saya kita ceramah tentang kursus ibadat untuk pesakit. Saya memilih pandangan yang kedua ini untuk menyelesaikan masalah orang sakit yang tak boleh guna debu banyak. Boleh guna setakat ni. Alhamdulillah. Setakat ni pun tak boleh guna ke tidak sebab wayar kat sini. Jadi kita mengurangkan penggunaan itu lebih baik bagi pihak kesihatan. Jadi kita kena fikir, waktu sihat, awak nak, nak sapu sampai siku, sapulah. Ingat, ada satu riwayat lagi. Riwayat ini ganjil lah. Sampai ke lengan. Sampai ke ni. Ni, sapu sampai sini. Ha, nah, nak kata apa? Ada riwayat. sebab itu dalam peka khilaf ni menarik, tuan-tuan. InsyaAllah, anak suka ambil pendekatan, menjelak hukum, kita jelah dengan dalil-dalilnya kita bukan nak ajar masyarakat bermain dalil tidak kita nak ajar masyarakat memahami dalil jadi kita kena faham ada setengah orang ni tahu ini orang kampung tak faham dalil eh orang kampung setara mana kat depan saya tuan-tuan ni semua ada orang kat sini ada orang yang cikgu ada ustaz ada ustazah ada apa ni pegawai-pegawai tinggi kerajaan pun ada mana orang ni orang cerdik bila diberi ilmu dapatlah ilmu jadi kita sebut ni tengok bila kita sebut dalil-dalil Kan tuan-tuan seronok Oh dua-dua tu ada dalil Cuma dalil yang sohe setakat ni Dalil hadis darul tadi Yang kata sampai siku tu Ibn Hajar kata lemah dalil tu Jadi nah, boleh lah kalau kita nak Kalau waktu terdesak nah, Sama juga isu nanti Bila kita nak pergi haji uh, Pihak tabung haji Penceramah kita Ustaz-ustaz kita ajak Fekoh Empat mazhab Dalam masalah Batal tak batal wuduk sentuh perempuan Kita boleh terima Sebab kita dah belajar Kita kata Alhamdulillah Baik, soalan yang kedua. Minta Abu Anas Al-Fakir ilallah Abu Anas ni bagi nasihat, bagi pandangan ada sebahagian pendakwah ni dia ajak orang main lagu, muzik. Nak, nak ajak orang baca Quran. Nak baca Quran surah al mulk ke, surah al kahfi ke, surah apa. Tapi sebelum baca Quran tu main lagu dulu. Oh tuan-tuan mari kita pakai lagu bergang gerogang gerogang dia pun terlonjak lonjak-lonjak tengok dalam video Kadang-kadang video sebelah ni dia, dia menyanyi, sebelah di skrin dipaparkan ayat yang nak dibaca. Kita kata la ya akhir La tatala'ab bil Quran. Quran yang ada kedudukan dia sendiri. Quran itu ada nak baca Quran pun kena ada wudu sunatnya begitu. Ha, tidak syarat tapi kalau ada hadah besar tak bolehlah kena mandi kan tapi Adab dia panggil Adabu hamalatil Quran Kita kena beradab dengan Quran Ini kalamullah Kalau awak nak main tiktok Nak main muzik Nak main lagu Buat majlis lain Majlis baca Quran ni Tak ada tidak Kita nak baca Quran pun Allah Ta'ala kita Wa idha qaratal Quranu Fasta'iz billah bila kamu nak baca Quran minta perlindungan dengan Allah Taala daripada makhluk daripada syaitan. Kita pula ajak orang pula main lompat-lompat sampai dia makan macam terikut dengan gaya syaitan. Habis berhenti lompat, A'udzubillah minah syaitan Kita kata lah ya akhir Jangan campur adukkan di antara Al-Quran tu dengan Muzik-muzik Muzik itu pun khilahkan kan ulama' Ada ulama' kata haram Ada ulama' kata harus Yang harus tu lah Jangan mahu orang pakai sekarang ni Jadi kita sukar lah zaman kita Nak lagi daripada muzik Sukar Dengar berita apa ada muzik Ustaz-ustaz buat video dia pergi sana sini pun masuk muzik Ha, kalau video yang saya, kalau admin kita buat, anda tidak akan benarkan sama sekali masuk muzik. Kalau masuk hak nasyid, suara latar dia panggil, itu itu tidak jadi masalah. Masuk muzik, padang kodongan ustaz dok berjalan pergi ke tepi sungai muzik. Ini ustaz-ustaz kita sendiri juga. Ha? Edit video masuk dengan muzik-muzik. Kata kita apa? Biar kita beza kat kita dengan orang biasa. Orang yang tak mengaji agama. Ha, kalau nak, nak letak nasyid, letak dia panggil iqaa iqaa ni suara suara bukan suara muzik dia panggil suara latar yang tu, itu, itu itu diharuskan maka kita kena buat ya, kalau video yang yang admin yang kita buat kita tak akan benarkan kalau orang lain buat bagi, bagi dengan video kita itu di luar kawalan saya ha. baik maknanya jangan duk main anak uh, anak baca Quran baca Quran betul-betul kalau tidak ketepikan awak-awak ah, majlis nak melompat majlis lain Ah ha, malam ni malam kita lompat. Lompatlah sampai cerah. Ikut awak lah. Nak. Tapi tak tahannya. Buat majlis Quran. Tapi duduk main ke benda-benda ni. sebab itulah para ulama Islam kata apa. Dua perkara yang tidak. Tidak apa. Yang tidak tidak boleh bersatu. Apa dia kata. Hubbul kitab wa hubbu alhanil ghina. Fi qalbi amri laysa yajtami'an. Cinta kepada Quran. Cinta kepada lagu dalam hati manusia tidak akan berkumpul. Oh, dia kata dia baca Quran, Ustaz. Dia baca Quran. Tetapi cara itu tidak mendatangkan khusyuk. Lompat-lompat baca Quran. Boleh baca Quran, nampak majlis tu majlis Islamik. Baca macam macam dalam majlis majlis, majlis resmi. rasmi sekarang ni. Nah, oh mula kita mula dengan baca Quran. Lepas baca Quran melompat. Ainal Quran. Quran tu dia ada ada adab dia ada akhlak dia kalau kita nak buat majlis buat majlis Quran betul-betul <coughs> nak buat majlis melompat-lompat tak kira lah dalam zoom ke dalam video ke tapi cara melompat ini tidak ada muruah dengan tidak apa ni dengan Al-Quran Al-Karim jadi teguran kita mudah-mudahan tuan-tuan uh, kalau orang buat juga jangan ikut kita nak larang orang susah susah dia ada ada hak dia ada dia ada ada apa ni, sekarang ni mana ada, lesen-lesen tak ada, buka video boleh je buat, nak buat tuduhan orang pun boleh, nak menyanyi melompat pun boleh, nak ceramah pun boleh sebab itulah kita ustaz ni pendakwah kena ada, belalah betul lah pendakwah tu ada pendekatan masing-masing, saya tahu ada tu, kita nak mendekati anak muda, untuk baca Quran tapi baca Quran kenapa duduk lompatnya dah anak muda tu, tu sudah kenal kita, malam ni kita malam baca Quran baca Quran, habis baca Quran, tutup masuk majlis lain pula lepas pada tu lainlah cerita ni campur aduk habis ni kenapa ni ada setengah setengah pendakwah dia suka dengan uh, menyanyi tak menyanyi lagu lama-lama lagu orang tua-tua dulu jadi kita jangan banyak sangat majlis ilmu jangan jadikan majlis larat orang panggil cuit sikit-sikit boleh lah buat ilam mengantuk kan uh, tapi kalau jadi majlis kita majlis ketawa je majlis ilmu pun jadi ketawa siang malam apa boleh buat Hmm. Baiklah. Itulah nasihat kita supaya para pendakwah jangan jadikan Al-Quran itu sebagai mainan. Oi, saya tak main, saya baca. Betul lah, baca. Tapi cara majlis itu macam bermain dengan Al-Quran. Cara majlis itu macam bermain dengan Al-Quran. Maka hati-hati tuan. Al-Quran ini kalamullah. Biar ada, ada qadasatuhu. Ada kemuliaannya. Ada kesuciannya. Jangan kita buat majlis yang pelik-pelik. Baiklah. Hmm. Yang ketiga, haa, ni sensitif ni. Soalan yang ketiga, dia soalan sensitif, jangan tanyalah, saya letih lah macam ni. Orang tanya, tak jawab kan, kena jawab. Jawab kan jadi masalah. Apa hukum memakai telekong tiruan jenama terkenal seperti, saya tak nak sebut nama. Nama jenama, saya tak nak sebut. Oh, semasa solat. Boleh tak boleh? Tuan-tuan dan puan-puan, kita kena tahu Dalam siri yang lepas kita dah jawab hmm? Kita pakai Pakai kain Pakaian Daripada Kain yang dicuri Oh dia panggil Le, Ataupun solat di atas tanah yang dirampas Ulama kata Soh solat Soh solat Tapi tidak baiklah sebab bagi pakai pakaian yang dicuri contohnya itu tapi dalam masalah ini Sekali lagi saya minta supaya para jemaah tanda uh, pejabat mufti wilayah di zaman Dr. Zul keluar satu kenyataan ditulis Al-Kafi. Al-Kafi nombor 791. 791. Tajuk dia solat dengan pakaian tiruan. Ha, uh, jelas ni. Saya rasa tajuk ni sudah ditanya zaman tu. Solat dengan pakaian yang tiruan. Maka kita mengatakan dari sudut hukum solat tu sah tapi tidak baik. Sebab berpakaian pakaian yang seperti. Ada pun soal meniru. Tiru jenama orang. Itu kita kita serah kepada kementerian apa ni perdagangan lah ambil tindakan bukan tindakan kita. Tapi dari sudut hukum tak bagus kita tiru nama orang. Kenapa nak tiru nama orang? Jenama orang, syarikat orang yang telah di apa ni di di apa ni disyarikatkan. Tak boleh. Dan kita orang perempuan ni, yang nak pakai telekom dengan nama-nama tu kenapa? Sebab apa? Kenapa, uh, bahasa sikit. Kenapa awak nak pakai nama-nama tu tak? Sebab nak glamour kat majlis. Oh, MasyaAllah. Mak Aji, pakai telekom pun yang jenama sekian. Oh. Bangga tak? Bangga. Kalau bangga, yang, yang ori pun, buka dia punya trademark nama tu, buang. Kenapa nak buang ustaz? Ini ori. Ori pun terdetik tak dalam hati kita. Ini terlekung keluaran sekian-sekian. Oh, hebat. Terlekung. Eh, baru ni ada terlekung. Kai tudung. Orang jual sampai RM10,000. Ni kai tudung ke apa benda? Masya Allah. Tudung kita ni nak jaga aurat. Bukannya nak nak buat nak, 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 nak menari, pertandingan fashion. Hmm, Masya Allah. Tabarakallah. Ha, jadi hati-hatilah. Lebih-lebih lagi telekong solat. Telekong solat ni saya lebih suka tuan-tuan dan puan-puan beli yang kai kafan tu pakai telekong Kenapa kai kafan ni? Persiapan. Hmm, apa dia persiapan? I am ready. Ready untuk di dipakai kai kafan. Lebih baik. Uh, tapi kadang-kadang bagi -kadang riak juga Ya riak ni masalah hati Saya tak kata orang pakai Pakai telekon jenama maha ni Rusak hati tidak Itu bukan bukan mazhab kita Bukan cara kita Tapi Puan sendiri dah boleh fikir Dengan aku pakai jenama ni Pergi ke masjid Terasa macam mana Ada rasa gah Rasa bangga Tengok orang lain Masya Allah Telekom biasa-biasa je tu Telekom beli dekat Apa ni Dekat kedai pasar malam Yang aku ni oi. Kalau terasa macam tu Tuan pot buang dia punya Terima, Buang Lebih baik InsyaAllah Masalah tiru barang orang itu serah ke Kementerian Pengguna bukan kerja saya. Baik, sekarang ni uh, nombor empat. Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekam. Naam. Sahih. Ada satu rawatan kini uh, mengeluarkan 300 ml darah melalui jarum dipasang pada orang di tangan atau kaki dinamakan al-fasdu dengan sad. Al-fasdu ada dalil ke tidak? Jawabnya ada. Hmm. Ada dalil. Dalam pandangan ulama mengatakan ya juzul fasd. Harus kita fas. Fas mana kita keluar darah yang dikira darah kotor lah. sebab dia beza di antara berbekam dengan fasdu. Berbekam, dia ada poin dia. Kan? Kadang-kadang dia tak atas tengkuk atas belakang ni dengan botol yang dia sedut. Sedut. Lepas tu dia keluar. Dia toreh. Zaman kita ni muda dia pakai pam prek prek prek. Zaman dulu jangan main tuan-tuan. Nak toreh tu dengan pisau tu, pisau jilid. Ziz. Kemudian pak pakai api pula seduh, Eh, cabar sungguh. Lama kita ni mana ada cabaran. Hmm. Al-Fasdu ni beza. Dia ambil satu tempat je. Dia, mencobok, dia orak sini, dia tarik darah. Ha, jadi ada benda tu boleh buat. Sebagaimana hadis Ibnu Abbas. Yang dikeluar oleh Imam Bukhari dalam kitab Butib. Dalam kitab Butib. Uh, nabi kata asyifa u fi thalas. Syifa berubat itu tiga bertiga perkara. Fi syarbati asal kita berubat dengan minum madu. Minum madu berubat. Bermadu cari penyakit. Ah uh, minta maaf. Wa syartah syartah ni pisau tukang mehjam tukang tukang apa ni tukang uh, bekam. Ah uh, yang ketiga wa kay Selah dengan api Kita panah ke apa api Maka Nabi larang yang ketiga Nabi kata yang ketiga tak boleh Aku larang daripada uh, berubah dengan api tadi Dengan besi panas Jadi kata di para ulama Maka Al-Fasdu ni termasuk dalam bentuk hijamah juga Bentuk uh, berbekam juga Dan dibenarkan Alhamdulillah Jarang dengar kan eh? Al-Fasdu ni, biasa dia panggil hijama berkam pekat Jadi Alhamdulillah, bagus soalan Sekurang-kurangnya dia mari Kita buka minda kita, cakap Soalan yang kelima Saya dengar Ada satu video Video apa ni Ada solat sunat zawal ha, Solat sunat zawal Memang ada solat sunat zawal tu Cuma bila waktu Zawal ni tuan-tuan tahu bila Ha? zawal ni mana waktu matahari sudah condong, sudah sudah apa ni gelincir matahari, maknanya sudah masuk waktu Zuhur. Ada dia panggil sunat zawal. Sunat zawal. Jadi ada ada dalam, ada dalam kitab ni, sunat zawal ni. Tengok dalam kitab Muniatul Musali ni. Muka surat uh, 160. Ha, solat sunat zawal Solat sunat zawal ni bila? Dia kata solat sunat zawal ni Iaitulah setelah masuknya Waktu zuhur Sebelum zuhur kita tak boleh Solat sunat 10 minit sebelum zuhur tu Dia panggil tu waktu larangan Waktu uh, Waktu Matahari di tengah langit Itu dia ha, Tapi sunat zawal ni Ada Rawat tirmizi yufis sunan An Abdullah ibn Sa'ib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli arba'an ba'da an tazul qabla az-zuhri. Nabi kita solat empat rakaat setelah masuk waktu zuhur, sebelum solat zuhur. Ah cuma di sini khilahnya ulama. Sunat sunat apa ni? Sunat khas ke ataupun sunat empat rakaat sebelum zuhur? Dalam projek mega kita tu hadis ummu Habibah, tuan-tuan ingat tak? Ingat ke tidak? Ha. Dua sebelum subuh Empat sebelum zuhur Jadi ada ulama mengatakan Sunat zawal tu lain daripada empat tu Dia kata empat ni pun tuan-tuan tak cukup masa dah kan Terkejar-kejar dah kita takut kena ikhormat Salat Jadi Ada ulama kita contohnya dalam pekoh syafi'i Dia kata ada sunat zawal Tapi setelah saya teliti, teliti tengok Tengok dalam kitab syubra Dalam hasyah dia kata Hiya raka'atan au arba'a raka'at Dua rakaat atau empat rakaat Gair sunnatul zuhur Bukan sunat qabliyah zuhur Jadi mana yang lapan rekaat lah belum zuhur Jadi saya memilih pandangan yang mengatakan Sunat zawah itu sendiri Iaitulah sunat qabliyah zuhur Wallahu Wallahu'alam Tuan-tuan kata hey, Saya nak ambil yang ni Yang pekah ni Silakan Lapan rekaat Boleh je Tapi mana kena awal lah pergi masjid Ataupun yang solat di rumah bagi wanita tu Boleh je Kita kata ada khilaf di situ Tuan-tuan kena ingat kalau kita solat sunat lagi banyak lagi baik. Ya, tapi biarlah. Biar apa? Biar yang ada ada sandaran dia. Ada hadis tu Nabi kita solat empat rakaat belum zuhur. Jadi ada ulama mengatakan hiya setengah ulama kata solat zawa tu hiya ratibati zuhur. Sunat zawa tu macam sunat zuhur dah. macam kita kilah sekarang ni kala. Kita nak solat isyrak ke nak solat uh, solat duha? Nak solat yang mana? Jadi ada, ada kitab Pekah dia kata Salat sunat isyrak Salat sunat isyrak Dalam kitab Musalli ni 159 Salat sunat isyrak Jadi ada ulama kata Tak ada salat sunat isyrak secara spesifik Habis Salat sunat isyrak itu permulaan Tuhan Jadi saya kata tuan nak salat isyrak Tuhan dipersilakan. Sebab ada khilaf dekat situ Alhamdulillah Tapi jangan reka salat sunat yang tak ada langsung Soalan yang keenam uh, adakah dibolehkan bayar fidyah puasa dulu qada kemudian boleh tak boleh maknanya dia gini tuan-tuan dan puan-puan uh, orang yang wanita yang tertinggal puasa tahun lepas dia tak qada sampai Ramadan yang berikut wadah maka ulama kata dia kena payah fidyah fidyah maknanya satu cupak beras denda lewat. Oh, dia kata saya nak nak qada puasa tak sempat tapi saya nak bayar fidyah dia boleh. Ulama kata boleh bayar fidyah dulu kamu dia baru qada. Boleh lah. Sekurang-kurangnya kita terlepas ada satu kes. Ha, tapi bagi orang yang orang tua yang uzur yang tak larat memang tak boleh nak qada puasa dah fidyah itulah ganti daripada puasa dia. Ha, jadi yang puasa ada fidyah solat tak ada fidyah secara tak ada dalil solat ada fidyah ini ha, ni ada orang tunjuk ni orang tunjuk video main tolak-tolak beras ha, kalau tuan tuan tengok tu dia letak beras 10 kapik ke 20 ni berapa kilo letak atas kereta troli ustaz ni kata saya jual lah beras ni kepada awak tolak Tu aku mau kata, ha, saya belilah beras ni. Kemudian saya sedekahkan balik kepada ustaz pun bagi. Ah, ha, tu baru sebulan. Bulan yang kedua. Tolak pula. Kita kata jangan duk main tolak lagi tolak marilah. Kalau awak nak bagi berah bagi sungguh. Kalau main tolak gini akhir sekali ustaz tu dapat RM50, kamu punya dosa 10 tahun lepas. La. Jangan bermain-main dengan syariat dalam perkara yang tidak ada dalil. Tak usah buat. Oh, ini yang bahaya ni ajar orang dalil-dalil ni kalau tak ada dalil kan kita boleh buat je apa saja kita nak buat nah, ini sebab di antara punca orang tak nak tak nak terkemukakan dalil tu takut masyarakat tanya apa dalil ustaz buat main tolak-tolak berah ni tak ada dalil habis dah orang buat tok guru buat ha, jadi kita kata jangan macam tu agama ni dia berpaksi kepada dalil bukan kepada orang buat ramai tidak ha, jadi para jemaah sekarang minta maaf lah kita nak jaga syariat jaga agama ni kalau ada dalil kita buat kalau tak ada tak boleh dia buat hmm Baik kita berpindah kepada soalan yang ketujuh. Apakah, oh saya nak pergi Madinah ni. InsyaAllah, teman-teman. Kan? Uh, bau ni terhenti sekejap. Tak boleh pergi Umrah, sekarang dah buka balik. Jadi, apakah amalan yang afdal yang boleh kita buat dalam raudah bila kita berpeluang masuk nanti? Yang muslimi ke, yang muslimat ke? Apa yang kita dapat? Jawab dia nya. peluang yang baik, masuk dalam raudah yang pertama sekali kita salat sunat salat sunat apa? salat sunatlah, lah tengok masa lah kalau waktu tu waktu selepas zuhur waktu malam waktu pagi boleh masuk waktu duha kenapa salat duha kalau oh, kita nak salat hajat salat hajat boleh je apa-apa salat tak ada salat sunat raudah tidak ada usalli sunat raudah la tidak ada usalli sunat raudah tidak ada. ada tengok dalam buku kita ni Madinah Munawarah ni tuan-tuan Uh, bagaimana apakah kita nak amalan dalam raudah tidak ada khas tidak ada amalan khas yang adanya uh, kita peluang nak masuk dalam raudah tu nak buka plan pun tak nampak ni mana nas uh, dia punya gambar-gambar dalam raudah tu maknanya dalam raudah tu daripada tiang tiang wangi itu tempat Nabi salat ustuanah Abi Lubabah tempat Abu Lubabah ikat diri dia untuk dia bertawabat Ustuana Aisyah. Ust Boleh katakan dalam rawdah itu, itulah tempat Nabi SAW dan para sahabat bersalat. Kita, bersalat. kita nak salat situ juga. Ha, tapi ada amalan khusus, tidak ada. Amalan khusus dalam rawdah tidak ada. Yang adanya, apa amalan yang kita boleh buat? Masa sekejap, kalau boleh kita pergi berdoa. Ha, di sinilah tempat, boleh tengok kawasan lokasi di sini tempat Nabi salat dulu. Masya Allah. Ha, jadi kita kita apa ni kita punya tempat yang baik kita kita buatlah apa apa yang boleh kita buatlah ha, boleh kita buat tidak ada amalan khusus kalau ada orang bagi amalan khusus itu itu dia sendiri yang reka baik soalan yang kesembilan asnah zakat ada lapan dalam Quran katakan innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin dalam surah at taubah ayat 60 ada 8 dia punya asnah zakat. Ha. Kita, boleh tak kalau kita ambil satu je? Kita nak bagi kepada orang miskin saja. Jawabnya boleh. Boleh. Ha. boleh. Tapi kalau harta kita banyak sebab itulah dia beza di antara harta yang zahir dengan harta yang batin. Manakala harta yang kita simpan ya boleh ya kita bagi kepada orang miskin. Tapi kalau harta yang zahir seperti kilang yang besar, tanaman-tanaman, hayawan, ternak. Itu kena bayar kepada pihak zakat, pihak kerajaan. Sebab pihak kerajaan dia ada semua lapan tu. wal-amilin Untuk pegawai zakat, ada situ. Kan pegawai zakat ramai. Kalau pegawai zakat ni, tak bagi gaji yang cukup macam pegawai lain. Tak ada orang nak kerja pula. Jadi, maka dia kena bagi juga skim-skim dia tu. Ni ada orang marah ni. Orang miskin boleh sikit. Pegawai boleh banyak. Habis awak lagi kerja situ pula. Kita kata. Jadi jangan duk marah kau berkawan zakat lah. Nasib baik dia nak kerja, nak tolong kerja pun bagus dah tu. Hmm. Boleh ya kita bagi zakat uh, walaupun satu satu sim ataupun satu as, asnaf. Uh, soalan yang ke-10, saya ada bayi kecil yang menyusu. Boleh tak saya baca surah Al-Mulk lepas maghrib? Sebab lepas isya bayi dah tidur dah. ha. Uh, kita atau kaya saya baca Al-Maksurah pagi, petang Sambil-sambil saya tidur menyusu Boleh tak boleh? Kita kata tak ada masalah Boleh je Sambil menyusu anak Kita baca baca Al-Quran Contohnya duduk susu sini Kita pegang Al-Quran sebelah Tapi syarat ingat Jangan waktu nifas Waktu nifas Mana dalam 40 lah istilah orang Melayu tu Dia nifas ni tak syarat 40 Berapa? Tengok ada darah ada lah dia tu jadi mana waktu nifah jangan baca Jadi kalau waktu lain Waktu Apa ni Tak, tak ada nifah dah ah, Boleh Cuma surah Al-Mut tadi Elok dibaca lepas Isya. Sebab Yang ada dalam sunnahnya uh, Nabi kita baca sebelum tidur Itu yang paling afdal sekali Kalau awak tidur awal dengan anak oklah lah sekejap 30 ayat pendek je Beberapa minit je Sambil-sambil menyusu Anak sedar pukul 10 malam ah, Menyusu Kita baca surah Surah Al-Mut kat situ Adapun nak baca zikir pagi, zikir petang ni, zikir pagi zikir petang yang kita nak baca ni boleh je kita baca sambil-sambil menyusu anak, tak ada masalah. Sambil menyusu anak boleh je kita nak zikir, kita nak selawat, tidak jadi. Tidak ada halangan menyusu anak tu. Bahkan itulah waktu kita bangun malam. Mak ni kalau anak pukul 2 pagi anak sedar, nak menyusu. Itulah peluangnya kita nak berzikir waktu malam. Allahu akbar. Sambil-sambil kita zikir, kita tengok muka anak. Allah kita baca doa Allahumma ambituhu nabatan hasanan. Ya Allah bersalah anak aku ni dengan anak yang baik, jadi anak yang soleh. Tengok pula pak dia tidur sebelah. Ya Allah berilah hidayah kepada suami aku ni, biar bangun tahajud, dia rajin solat, rajin ibadat, tinggal rokok kalau hak pak isap rokok. Kesian ke baby ni. Nah. Jadi waktu tu kita waktu kita berdoa, waktu kita munajat. Kan? Uh, InsyaAllah Baik. Mana lagi soalan? Soalan yang ke Sebelas Mohon terangkan tentang duduk tetap punggung yang tidak batal wudhu Dia kita ingatkan Bagi kalau orang tidur Ini masalah tidur ni Kalau kita duduk saja-saja tak tidur Tak apa tidur, duduk berguling Duduk menyenggir, duduk berehat Tak apa, duduk. tak batal wudhu tapi bila kita nak tidur, ulama kata kalau tidur tetap punggung. Mana punggung tu duduk atas lantai, tetap. Mana tak keluar kentut. Ha, itu dia panggil punggung yang tetap. Adakah termasuk duduk atas tilam spring seperti kategori ini? Semasa terlantar sakit, jadi kita duduk runjuk kaki, kita duduk atas spring. Ha, itu bolehlah, tak ada masalah. Duduk atas kerusi macam ni contohnya. Kita ada duduk atas kerusi. Punggung tak keluar angin duduk atas katil boleh maknanya dia panggil tetap punggung itu maknanya ketika kita duduk di atas lantai di atas kawasan yang yang stabil yang tak boleh keluar kentut ah ha, itu ya kaedah dia ni ha, payah kita nak tunjuk ni yang tu paling baiklah ha, jadi uh, sebab kalau duduk kalau duduk tak tidur duduk macam mana pun tak patah tu ini untuk orang tidur ni sebab nabi kata al ainu wika'sa Mata tu pengikat kepada punggung. Kalau kita mata jelek, kita tahu nak keluar ketuk kita boleh kontrol. <laughs> dia panggil apa ni kunci di tangan kita. Ah, kunci di tangan kita. kan. <laughs> Tapi kalau dia, kalau sudah tidur, kunci sudah tidak ada. Dia keluar bila dia nak keluar. Maka batal wudhu. Hmm. Allahu Akbar. Yang kedua belas. Mohon jelaskan kedudukan pahala bagi amalan yang kita buat tapi kita tak tahu maksud. Tak tahu fadilat. Contohnya, kita baca zikir. Zikir yang ustaz ajar ni lah. Zikir pagi, zikir petang Kita pun baca. Hasbi <Suluh> <Kita baca. Suluh> la ilaha illah. Nah, kita baca La ilaha Tapi yang saya tak tahu makna, tak tahu fadilat. Ada kelebihan ke tidak? Jawabnya na'am. Baca Quran, kalau tak tahu makna dia pun, boleh pahala baca. Fadilat dia setiap huruf, satu puluh kali ganda Itu sudah ada Tapi kalau tuan baca quran Dengan memahami makna Lebih khusyuk Lebih bermanfaat Sebab apa? Sebab apa? Sebab Kita punya uh, Hati Boleh tadabur Boleh faham ha, Itu tinggi darjat ha, Hati boleh faham Boleh tadabur Lagi tinggi dia punya Dia punya darjat Maka beraman Kalau tak faham Yang sahih Baca tapi kalau amalan yang tidak sahih dari Nabi. Dok mai jemalang tu jemalang ni. Eh ahli tu ahli ni. Dah, ahli dusun, ahli tu ahli ni. Jangan panggil. Kita tak tahu siapa itu. Mau panggil siapa? Lah. Tapi kalau amalan hak Nabi, ya Allah, ya Rahman, tak ada masalah. Kita tak faham pun. Kita yakin bahawa ini amalan yang ajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau amalan diajar oleh orang, suruh panggil tok ayah, seru orang tu, seru orang ni. Nak pergi menoreh, seru pulang hendak jaga kebun getah nak pergi ke laut seru pulang hendak jaga laut kita kata hati-hati panggil siapa tak tahu jangan ajar benda-benda begini menyebabkan manusia bergantung kepada makhluk lah jadi tuan yang tak faham eloklah sebab tu saya letak di sini ni dalam buku zikir pagi petang yang kita usahakan ini tengok tuan-tuan boleh baca zikir terjemahan nak suruh fahamlah tu dan nota kaki di bawah kelebihan Alhamdulillah 3 3 dalam 1. Ha kena tulis, penerbit kena tulis zikir 3 dalam 1. Ada ada lafaz, ada makna dia, ada ada dia punya takhrij dan kelebihan. Alhamdulillah terbaik. Oh, Ania, ada orang komen saja ustaz. Dia kata kenapa tak tulis dengan rumi? Saya tak nak tulis. Sebab ejaan rumi tu tak sama dengan bacaan Arab. Jadi awak kena belajar yang tu. Ha kena talaki yang tu. Kena ijazah ambil yang tu. Soalan yang ke-13 Ketika melakukan solat jenazah Kanak-kanak ha, Solat jenazah kanak-kanak Pada reka Eh bukan rekaat cik Ini ada soalan itu Rekaat yang ketiga Tak ada rekaat solat jenazah Dia ada takbir ah, Rekaat juga Baru ni Dulu zaman saya budak dulu Ada orang solat Solat, solat apa ni Solat mayat raib Dia rokok sujud Sebab mayat tak ada depan kan ini arwah bapak saya cerita Sanak daripada dia Dia tak sebutlah nama orang tu ha. Sekarang ni pula solat zaman covid ni Ada yang rokok Kita kata eh mana boleh tak ada Sebab itulah solat jenazah orang tak panggil rekaat Empat kali takbir Yang kata empat rekaat Betul dia punya soalan ha. kan? hmm. Solat. Jadi dalam solat jenazah Waktu takbir yang ketiga Kita doakan kepada jenazah kanak-kanak Sedangkan buat apa doanya dia tak ada dosa. Eh, hey, saudara, siapa dia cakap kita doa Allahumma filahu walau Tak ada. Dalam kitab perisai Muslim ni, ada dua doa. Tuan-tuan tengok. Tengok dalam perisai. Di bawah tajuk, doa solat jenazah kanak-kanak. Biasanya kita doakan kepada keluarga dia. Tengok ni. Allahumma ja'alhu faratan wa zukhran liwaliday. Ya Allah, jangan lepaskan dia dari Ya Allah, ya Allah jadikan dia kematian ini sebagai pahala yang disimpan bagi kedua ibu bapanya. Ah. Ha, tu ada terjemahan lebih tu. Wa Allahumma khihi, khi azab al-qabri. Jauhkan dia tu daripada azab kubur. Jadi kata di para ulama, orang budak ni ada juga azab kubur, dia kadang-kadang dia rasa wahsyah, rasa kesunyian dalam kubur. Walaupun, eh kita ni tak usah kata apa tuan tuan kena kuarantin, kena pakai gelaping Kena kuarantin, rasa macam mana? Rasa macam mana? Tak ada apa-apa, kuarantin di rumah sendiri ha. Tapi dalam bilik seorang, apa rasa? Ada sahabat kita kena kuarantin di hotel, five star Saya tanya dia, apa pun rasa? hello, dua hari yang pertama okey lagi Dua hari yang ketiga tengok makanan pun tak mahu dah Maknanya Ulama kata, dia bukan soal azab Waqihi azab, maknanya Waktu dia dalam kubur tu biarlah dia tenang, dia tak ada rasa kesunyian. Ya? Ha, baik. Dan biasanya doa salat jenazah ni doa kepada ibu bapa. Allah maj'alhu lana faratan. Wasalafan wa ajra. Ya Allah jadikan dia sebagai, bagi kami sebagai simpanan pahala. Amanah dan ganjaran yang baik. Ha, jadi doa kepada sebab itu doa doa apa ni? Doa kepada mayat kita tidak doa keampunan untuk dia kita doa kepada family dia keluarga dia ibu bapa dia biar tenang biarlah budak ni menjadi aset besar kepada ayah dia kan nabi sebut dalam hadis kan bagi orang yang mati anak anak dia ni akan tunggu esok jadi pahala tu banyak jadi kita doa Allah majal ja faratan jadikan dia ni sebagai aset pahala pada ibu bapa dia ha, itu maksudnya tak ada orang baca salat jenazah Allahumma filahu rahmulah oh dia kata ni ada majlis ni majlis tahlil ke budak itu majlis tahlil sendiri pun tidak diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bertahlil lepas pada orang mati kan jadi kita hidup reka macam-macam lah jadi tak usah buat lah benda yang tak ada kita ambil yang ada-ada yang banyak dah yang ada ni dalam kita ni hmm. baik soalan yang ke-14 hukum pindah duit nafkah kepada isteri untuk guna keluarga yang ni saya nak jawab payah Suami, contohnya seorang suami, dia bagi mandat kepada isteri dia. Yang? Ay Ayang ke yang? Alah. Waktu dia panggil depan orang, yang, ling. Sedap kan dengar tu? Yang, ling. Bagus. Yang saya tak dengarnya, ayah. Ayah panggil kebini pula. Ibu. Mana ayah ibu? Itu yang ling punya tu. Bukan ayah ibu main-main macam tu. ah baik. Kemudian uh, jadi kalau kita kata dia pindah duit suami dia bagi keizinan. Ha, ayang 500 bulan ambil duit ni dalam akaun saya untuk dia pergi beli kan isteri suami dia sibuk. Boleh ya tak ada masalah apa. Ha, tapi kalau suami dia bagi sekali bini ambil tiga kali lah tidak dibenarkan itu. Ha, jadi mananya hmm. setiap setiap perkara itu ada kira-kira perbicaraan. Kecuali suami memang bakhil tak bagi duit. Ketika itu isteri berhak ambil duit dia secara senyap-senyap Untuk perbelanjaan Untuk perbelanjaan makan minum boleh Tapi nak beli gelang boleh, boleh beli beg lain Tak boleh itu Sebagaimana kisah Hindun Mari mengadu kepada Nabi SAW Baik, cerita terpanjang lah Yang pentingnya dalam masalah ini Kita kena ada perundingan dengan suami Soalan yang terakhir Soalan yang terakhir Ketika solat berjamaah Imam lama Waktu malam kita dengar lah dia baca. Tapi waktu tengah hari dia baca panjang. Apa yang saya, kami nak buat? Lepas baca fatihah. Ha, jawab dia. Lepas baca fatihah. Awak bacalah. Bacalah apa ni. Surah-surah yang kita ingat. Selagi imam tak rokok. Kita baca surah yang kita ingat. Boleh kita baca. Ha, cuma kalau mengikut dalam peraturan dia nya. Dua rakaat yang pertama itu kita baca surah. Dua rakaat yang kedua tak payah baca surah dah. Ha, kita rokok terus Tetapi kalau imam tak rokok Empat reka Empat reka itu boleh je kita baca semua surah Sebab daripada kita duduk diam Khaya tak tu kalu Khaya orang panggil khaya melilau sana sini Orang Lata kata kata khaya ikut si Dah ingat macam-macam ha, Ulama kata boleh kita baca Jawazu yadullu ala jawazi qira'ah Mana kita boleh baca surah selepas daripada kita baca Al-Fatihah Dua rakaat yang pertama, dua rakaat yang kedua pun boleh lagi sebab imam tak rokok. Daripada kita diam baik kita baca alhamdulillah. Hmm, baiklah. Panjang lagi perbahasan ni supaya tak panjang kita punya perbincangan, saya jawab ringkas. Setakat itu jelah uh, 15 soalan untuk kali ini. Uh, uh, soalan yang ke apa ni? Yang berikutnya kita tengok dalam sidi akan datang. Jadi bagi satu lagi iklan bagi jemaah yang tak terjawab soalan dia dan dia perlu jawapan. Saya hantar semula soalan itu kepada admin. Jangan sekarang, sekarang ni ramai orang masuk ni. Duduk minta risalah lah macam-macam. Admin tolong respon kepada pacik-pacik -pakci dan macam-macam yang nak risalah selawat tadi tu hantar pergi. Dan uh, soalan ni nanti petang-petang antam semula kata soalan ni Ustaz Abu Anas tak jawab. Dalam dalam tanya jawab minta jawab di sini. Mungkin admin kita boleh ambil video yang sudah ada ataupun dia tanya balik saya kita akan beri jawapan uh, InsyaAllah insya-Allah. Mudah Mudah-mudahan Allah Taala beri kepahaman kepada saudara-saudari semua. Allah Taala beri panjaran pahala kepada Abu Anas Al-Faqih Allah ini dan menjadi bekalan untuk saya meninggalkan ilmu yang bermanfaat. Insya-Allah. Kita tak tahu Al-Amar biadillah. Umur kita ni duduk di bawah kuasa Allah. Mati bila-bila saja. Semalam sahabat saya, seorang ustaz juga, buka pondok, tiba-tiba kena COVID, mati. Kita pun tak tahu. bagaimana Bila tarikh mati kita, biarlah kita buat persiapan siap-siap. Kalau kita mati pun, ada saham untuk kita berbekal ke akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته